Assalamualaikum dan selamat datang ke Fish Nash Archer. Dan hari ni Abang Nash diberi peluang untuk merasa iaitu sambal hitam daripada Suhana Rambi. Terima kasih kepada sponsor Abang Nash iaitu Suhana Rambi. Tepuk tangan sekali lah. Okey, jadi macam ni, Abang Nash dah penuh makan sambal hitam ni. Jadi kita nak rasa lah buat ni. Bau unik, sedap. Dan apa yang dimaklumkan oleh Abang Nash, sambal hitam ni dia pun buat daripada benda, Mumi? Oh, dia buat daripada belimbing. Terima kasih kepada cameraman juga eh. Siapa-siapa nak tahu siapa cameraman, nama dia Mumin. Dan kalau nak, like page dia sekali. Tu dia sambal hitam, nampak tu? Jadi ni first time Abang Nash nak rasa sambal hitam guana. Okey. Bismillah dulu. Wow. Macam molek. Sedap. Ada smoky flavor, memang bagi Abang Nash memang sangat-sangat unik rasa dia. Makan dengan ayam goreng. Dengan cuaca sejuk gini pun memang sedap. Tapi orang kata makan gini pun sedap dah. Siapa-siapa nak dah? Bisa lah motor ni Allah. Kita boleh contact nombor ni bawah sekarang lah. Dan sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Suhana Ramdi kerana sponsor makanan. Makan dah habis. Sedap kok. Dah molek. Sambal hitam. Itu saja daripada Abang Nash. Kita jumpa lagi pada waktu dan hari yang sama, tak tahu dah bila. Assalamualaikum.